Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Jumaat. Sahabat-sahabat semua, saya nak maklumkan bahawa jangan lupa kita ada pidato 4 Menteri Besar di tapak karnival di IDCC Shah Alam di Stesen 15 yang sedang berlangsung tamar pada sebelah pagi tadi, perasmian yang dihadiri oleh pengerusi Pakatan Nasional Tan Sri Muhyiddin, ada yang berbahagia penasihat SG4 Tuan Dr. Mahathir, ada suatu sejarah kepada muktamar PAS sebenarnya, kehadiran mereka bersama. Dan malam ini akan membuktikan bahawa apa sebenarnya kata-kata SG4, saya kira menjadi penting pidato yang kita akan dengar yang akan dihadiri oleh 4 Menteri Besar daripada Parti Islam Semasa PAS, Menteri Besar Terengganu Dr. Sam, Menteri Besar Kedah, hero Malaya kita Abang Sanusi, daripada Dr. Sri Sanusi, dan juga Menteri Besar Kelantan Dr. Kupang Lima Perang Ustaz Nasruddin, dan juga Cikgu Syukri Ramli, orang yang hebat sempoi, untuk bersama-sama pada malam ini. Ayuh, saya ajak kawan-kawan semua malam ini jumpa di tapak karnival guys. Ada macam-macam jualan guys, bawa duit kita menyumbang untuk aktiviti ekonomi orang berjual, walaupun agak sedikit lecak padang. Don't worry, pastikan datang dan kita raikan apa nama tu, keluarga kita bersama dalam himpunan yang penuh kemesraan, berjumpa, berukhuwah, bersilaturahim bersama dengan seluruh aktivis PAS, amilin PAS. Kita jumpa malam ni di IDC Shah Alam. Ayuh kawan-kawan, jumpa di sana. Assalamualaikum, selamat malam.